Assalamualaikum, selamat pagi semua. Okey, adik-adik semua dah ready? Hari ini adalah hari Khamis. Hari tu kita dah hafal surah Yasin ayat 6. Jadi hari ini kita nak sambung surah Yasin ayat tu 7. Okey, ready semua? Okey, kalau dah ready, jom kita mulakan menghafal surah Yasin ayat 7. Okey, ikut cikgu ya. Laqad haqqal qawlu ala. Lagi sekali, 1, 2, mula. Laqad haqqal qawlu ala. Okey, cuba ikut cikgu sama-sama. 1, 2, mula. Laqad haqqal qawlu ala. Okey, bagus. Seterusnya kita sambung ayat seterusnya. Aktsarihim fahum la yu'minun. Lagi sekali, dengar baik-baik. Aktsarihim fahum la yu'minun. Lagi sekali, 1, 2, mula. Aktsarihim fahum la yu'minun. Okey, cuba kita baca sama-sama. 1, 2, mula. Laqad haqqal qawlu ala aktsarihim fahum la yu'minun. Okey, lagi sekali. 1, 2, mula. Laqad haqqal qawlu ala aktsarihim fahum la yu'minun. Bagus semua. Jom kita baca surah Yasin ayat 7 sama-sama. 1, 2, mula. Laqad haqqal qawlu ala aktsarihim fahum la yu'minun. Okey, jangan lupa buat pengulangan di rumah tau. Assalamualaikum.